Oke guys, lagi bersama Jeffriansah. Sudah foto, foto iwan ni je. Iya, kacau iwan ni. Habis foto. Ni kau masuk. Aduh, kan nyanyi macam ni, ni ku si ku bisa. Okey. Aduh. Terus. Ada bijang ni ku kena. Bang nak mang dok dok sudah bo. Iya. Pin pin pin. Pin. Yo, payo payo mang. Yo. Payo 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 payo. Amangan. Ki ku dipan. Aman. Oh, kok ngaruh sih cowok kok. Di pas wudu rempuk gitu. Oi. Ah, senakan. Cabai ini. Cabai ini orang mana? Orang lama cabai ini. Bagus.